cualquier persona. Oh, wow.
Pas ada berapa view? Aku dah share kat ni. Let me check. Baru dua je. Baru dua, okey lah. Satu tu isteri aku, confirm. Wah, ada juga support. Isteri aku support baik ni. Isteri kena... Hah? Dah teruk, aduh. Isteri kena support. Tak ada lah. In 5 minutes, okey. Cik, kena paksa ke? Ni Acap. Ni Agi. Ni Acap. Acap second. Ni Mirul. Fear not the forest. Mana Discord? Acap. Aku lupa beli barang tu. Eh Mirul, kau dah beli ke monitor? Apa dia? Monitor. Dah. Wow. Aduh. Boleh bunuh, bunuh. Flame lights the way. Wow. Wah. Pukul ni. Cik, pukul. Hey, aku kamera aku kat kau tadi. Hey, thanks. Okay. That was good of you. Kau apa main? Jagi true. Tak apa, yang penting first flat. Yang penting first flat lah, okay lah. No, come here creep. Bodohnya nasib aku. Alamak. Ayo. My hit. Oh, nice. Nice geek. Be wary. Be cautious. Lagu aku kuat sangat ah. Slow kan. It must be done. Slow sikit tu. Netizen nak kena tahu kita main lepas. Sial guys. Ni jungle lah, siapa tu? Alki. Alki ni lah, atas. Atas. Teruknya lah si lagu. Oh my god. Moonlight Sonata. The way is clear. Harmony must be earned. I'm losing mid, like always. Okay. Bottom is missing.
destiny awaits us all. Sorry guys. On and on again. Ini dia buat lawak ke apa dia tu? Dia ingat main ni laju-laju. Dia ingat main Mobile Legend. Sakit dia macam lah dia punya fuck. Dia dah ambil lah. Itulah, biar lah dia. It's okay. Destiny awaits us all. Bounty. What must be discovered? I was meant to have this. Old never refuse gold given. Captured in the player. Pusing ni. Baik. Cokey. It must be enough. Wih, ramainya mi. Jauh lu. Oh, mampus dia ni. Oh, nak. Chop. Haste.
Pukul PS, pukul pukul PS, pukul PS. Balik, balik. Nice, nice. Kero. Boleh, boleh, boleh bunuh dia. Allah. What did you learn? All paths find serenity. On and on again. I shall spin wisely. What dangers lie here? Not on my watch. What must be discovered? Flame lights the way. I was meant to have this. The way is clear. The road is endless. Bottom is missing. Be wary. Rune never refuse gold given. Destiny awaits us all. Boleh, boleh. Aku ada ulti. Aku dekat, aku dekat lah. Habis. Tak ada apa-apa. Nice. Uyuh, top dapat agak. Baik lah. Diorang actually early sakit eh. I mean early diorang susah lah. Greedy sangat diorang ni. So kita kalau boleh ada try chance untuk putus lah. Try and as soon as possible. Yep. Menang ada chance untuk push lah. Push lah. Cuma nak ada resit. Yeah. Oh, top macam busy je. Oh, ni seorang lagi ni. Oh, tak apa ni. Kena orang atas ni. Aku tak buat vessel lagi. Aku tak buat. Kantoi. Yang gumit. Bottom ada ke? Bottom. Alright, ya. Keluar. Let's get. Woo. Apa lagi? Push lagi.
Push lagi, dia orang tak boleh masuk ni. Dia orang masuk ke kita, aku boleh ulti. Sorry, so dia orang terasa pro. Balik jap, aku datang balik. Okay. Let low, let low, let low. Main, main lagi guys tu. Oh, mampus lah dia tu. Yeah, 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 yeah. Monkey datang. Lawa, lawa, lawa. Kite dia, kite dia, kite dia. Shit, monkey dia kena stack dia. Hoo hoo. Nice, nice. BS ni macam bangang nak swap ni. Diam ke? Okay, aku fail, aku fail, aku fail. Destiny awaits us all. Your middle tower is under attack. It's clear. Oh, kita nak try push mid. Boleh ya. Aku pressure bottom. Okay, let's go mid. Going, going. Go. Tis not yet time. Your middle tower is under attack. Ambil runya. Mirul, ambil, ambil ward ni. Kau letak pacak kan ni. I am not ready. Ah, meh. Kau pacak kat situ, kalau tak ada orang kau push je. Bagang acap ni. Aku apa nak, dia? Aku nak ni dah. Ni ni ai. Oh, acap. Ai, salah. Careful, careful, throw, throw. Sama. Oh, ada silent lah. Siapa ada silent? Aku rasa... Push lah, push lah Mirul. Push lah Mirul. Tak ada orang itu. Tengah pressure kan. Oh, ada ya. Blah, blah, blah. Haa, blah, blah. Dasar, dasar aku suruh beli ward tu. Aku suruh letak sini. Ward tu free ke? Water free. It must be done. You can push, I got ulti. Ramai kat top, careful. What must be discovered? Ramai top ah. Boleh push eh. Kau ada, kau ada. Bapa, fat cell. Nice. Push. Go, go, go. Aku ni bye. Seko je, seko je guys tu. BS seorang kat sini. Dia, dia, dia orang tahu dia orang tak boleh masuk selagi tak ada BKB. So we gotta take the opportunity to go. Oh, wah gig. Wah gig. Kalau dah ulti jangan gig. Oh, boleh lah, boleh. Tinggali jangan gig. Kalau dah ulti. Allah hai. That was bad. Your bottom tower has fallen. Your middle tower has fallen.
harmony must be earned. I need more time. Let's go. Aku rasa next apa next 4 aku aim Grim lah, senang dia. Apa dia? Aku try aim Grim. Grim. Dia soft gila. Agak. Mau dua orang farm sini lah. Oh, dia seorang. Tak buat apa. Oh, dia rupanya silent. Ya, dia ada silent. Apa benda item silent? Kau buat mantar ke boleh ataupun heal kan? Akan eh shot. Tak, dia buat ni memang buat silent. Ni. Oh, tu. Ni. Terus. Dua orang. Tolong tangkap. Aku on the way kat acap. Okay lah, cuma sial. Aku punya ni. Ni stun. Ya, aku nak ni. Aku nak mana? Nyong. Push. Agak ulti. Let's push. Aku ambil rune jap. Susah tu. Agi tak ada dalam squad. Susah nak communicate sikit. Agak. Nice. You know, lepas ni kau buat yang stun tu. Apa tu? Skull Basher. Kena save creep ni. Tank saja tawa. Dia nak push mid, kita defend nanti. Jom. Dalam tak ada TP ni. Korang go je. Go mid gig. Eh, mana dia sempat lari je. Nice. Dah awal lah. Yes. Push lagi. Ni. Push dari mana? Okay. Lawan. Aku ada ni. Aku ada black. Black eh. Push lagi. Gigi sangat dia punya. Go, aku ada blood. The way is clear. Yeah, aku nak ambil. Burung tak ada. Wait. Ada orang farm kat sini. MK. Mm-hmm. Oh, dekat top. Aku balik jap. Alah, tak ada. Bodohnya aku. What must be discovered? Careful. Wait. Eh? Careful. Tahu je guys. Okay, dah. Baik, hancur tu. Dah betul. Pergi beli top. Oi. Aku sabar. Okay. Dah. Lelu. Oi. Ha, nak masuk ke? Lawan ni. Okay. Ambil mid lepas ni. Memang ambil mid lah. Aku datang balik. Bapak lah, nice. Rex terus lah, Rex. Boleh.
Potong pun boleh lupa ni kalau nak. So, dia orang tak ada BKB selagi tu lah dengan jadi budu. Nak potong pun boleh. Benda ke mihokit ke? Try lah, try. Dia tak. Tapi dia orang tak ada alti. Dia orang tak ada alti. Okay, okay. Tapi tak ada crit lah. Eh, tolong lah hit ni. Tolong lah hit. Aku datang. Weh, kau buat apa? Creep nanti bagi aku eh. Macam mana? Tak mana-mana. Mana leech? Aduh. Ya, aku boleh masuk balik. Aku boleh masuk balik. Go, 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 go. Ah, dia dah pakai stun dia. Nice lah. Mati lah kau sini. Dah, dah. Alah, hai. Masuk-masuk, Bas! Kau ambil lasik. Dia nak lari mana, Roh cakap dengan dia. Sejuk lah tengah. Ke nak boleh end lah? Ke ambil top? Nak boleh. Nak ambil top boleh nak. Okay, try end lah, try end. Right, kau ada leak sahaja. Tak leak doh. Tak leak. Sini. Kena ni. Harmony must be earned. Atas. Jom. Mampus dia tu. Oh. Hello. Oh, lawan kalau kau nak. Eh, mana dia? Aduh. Yalah. Alamak. Nice. Wih, kena kite dia ada. Baik. Aku dah mati. Tak. Sini. Aku ada black. Pukul. Ada aura. Jadi sialah. Apa dia nak buat ni? Haaah! Bodohnya aku! Kena end. Tak lagi, mari. Jangan masuk fountain eh. Jangan masuk fountain. Eh, ada maki sini. Maki ke belakang kiri. Ni.